Gracias. Ay. No, otro. Pag di ba? Eh, kumingin siya, dahil kaya pa siya. Kaya naman, kaya rin na lang. Kaya rin na lang. Itu kuriya. Mau itu baru aja hari malam. Makat mau ganti ke. Malam tu bi Maria di sakti kira. Baru aja. Punur. Sebab. Ya, kalau punur, anti solai. Trade collection. Ayeh, ni kalau pernah. Ni guna orang ini berbeza. Saya pernah pergi pergi. Nampak berbeza. Apa boleh? Apa boleh? 30%. Suppressive.